Selamat pagi semua, IPO. Saya Sim ya. Saya sudah niaga Forever hampir 20 tahun dah. So 20 tahun saya dengan Forever, semua produk saya guna. So hari ini terima kasih diberi peluang untuk sharing sikit tentang online macam mana kita nak retain customer atau for loyal customer. Rasa ramai orang bila cerita pasal online, kebanyakan first thing you fikir about Facebook, Instagram, betul tak? Marketing aja. Tapi sebenarnya online tu termasuk cara kita boleh berkongsi dengan syarikat, dengan customer atau prospect. Saya ingatlah zaman dulu 20 tahun lepas kalau nak jumpa prospect mesti call, mesti pandu kereta, pergi jumpa, cerita, baru tunjuk katalog, baru boleh cerita. Tapi sekarang dengan online, kita semua boleh cara dengan senang. Kita boleh hantar WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger, buat video lagi, buat picture lagi. So, jadi ini online ni sekarang dia memudahkan kerja kita. Okay? Dan mungkin juga kebanyakan masa kita buat satu kali kerja, boleh guna 10 kali, guna 100 kali, guna 1000 kali. Sebab gambar yang sama kita boleh hantar bagi prospek 1000, 2000, 3000 orang. Betul tak? Kalau offline kadang dulu, I lebih buat offline dulu, I kena jumpa satu. Maksimum satu hari pun jumpa 3 orang, 5 orang, 10 orang. Tapi dengan online sekarang Zoom ni sekaligus 400 lebih. Ini first time pun I buat online meeting dengan 400 orang. Jadi sekarang online ni memang sangat bagus lah. Nah, soalan ni ialah bila kita service customer, macam mana kita nak buat? Ramai orang, I rasa semua orang pandai jual Forever Aloe Vera kan? Ini Aloe Vera. Pandai orang semua pandai jual Aloe Vera. So tapi hari ni saya nak share sikit kepada isu semasa. Sebab dalam online kita macam mana keep in touch dengan customer ialah kita bagi yang berkaitan, produk yang berkaitan dengan kita punya situasi. Contoh sekarang situasi coronavirus, situasi MCO. Jadi salah satu situasi ni ialah ramai orang perlu kita sarankan ialah cuci tangan, betul tak? Okay, cuci tangan. So ada dua cara. Kebanyakan kat market sekarang ada semua yang suruh guna hand sanitizer, betul tak? Tapi hand sanitizer ni kita tahu kalau lama guna kulit akan jadi kering, sensitif. Dan selepas guna hand sanitizer, tak boleh dekat dengan api, dengan lighter semua nanti terbakar, betul tak? Baru-baru ada group ada share, tangan semua terbakar. Selepas sapu, dia pergi dapur masak, terbakar tangan semua, bahaya. Jadi kita boleh gunakan, kelakkan customer kita, education dengan mereka ialah kita guna hand soap. Okay, hand soap. Contoh hand soap ini, sebelum ni FPO yang pernah guna package lama ya, liquid soap. Mula-mula syarikat keluarkan produk ini, hand soap, I pun kita kata mindset tak dapat tukar. Masih ingat nak cuci muka, kenapa tak boleh cuci muka, kenapa tak boleh cuci muka. Jadi sekarang ini masa MCO ni adalah masa yang sangat baik kita perkenalkan kepada semua orang hand soap untuk cuci tangan. Betul tak? Bila customer dah boleh terima untuk cuci tangan, baru belakang kali kedua repeat sales, baru kita cakap selain pada cuci tangan, boleh guna cuci muka juga. Ramai customer lebih senang untuk terima. Setuju? Okay. Dan kedua ialah hand soap ini kita boleh cuci tangan sehingga berapa kali? Sehingga 1000 kali. Boleh kata boleh cuci tangan hampir hingga 1000 kali untuk cuci tangan. Jadi dia sangat ekonomik. Okay, setiap kali cuci tak sampai 5 hingga 6 sen setiap kali. Jadi sama dengan luar. Okay. Hari ini nanti saya sharekan sikit gambar. Okay. First pertama ialah kita jual apa customer perlu pada. Jadi kita bila kita buat online marketing kepada customer atau prospect, kita cuba tangkap apa dia nak, bukan apa yang saya nak jual. Contoh, kalau ada stok ada, mungkin ada bio kata saya simpan stok banyak MPD, saya terus tolak MPD saja. Jadi customer dia bukan itu yang dia nak, jadi lebih susah ambil masa panjang untuk close sales. Tapi kalau dia sedang mencari sesuatu dan kita boleh bagi apa yang dia perlu, itu lebih senang untuk kita jual. Pertama, hand soap inilah. Okay, contoh. Okay, so sekarang masa ni saya hantar poster ni, saya hantar bagi customer. I beritahu kita education lah, okay. Cuci tangan, itu penting. Okay, gunakan mask dengan cara betul. Jangan kita kata, then last one kita guna mask dengan cara yang betul, betul tak? Lepas tu, saya hantar dia cara guna cuci tangan. So kalau sebagai pengguna, dia pun rasa, customer kita pun rasa dia, baguslah pergi FBO ini tak, dia prihatin. Dia ajar kita macam mana guna dan kita bagi pilihan sama hand soap atau avocado soap. Jadi sini sudah ada peluang untuk cross sell. Okay.
Dan selepas tu kita hantar juga, boleh hantar juga gambar-gambar poster. Sekarang syarikat banyak keluar banyak poster-poster produk dengan cantik latar belakang, eh, clear picture kan. So kita boleh ambil dan buat sedikit editing. So boleh guna PowerPoint atau guna, sekarang ada banyak aplikasi online kan, dia boleh guna download dan tukar edit. So you boleh tambah nama sendiri, contact number sendiri. Pastikan you ada buat ini ya, bila you hantar pada prospek-prospek atau customer. Sebab kalau tidak, bila dia nak beli, dia lupa. Dia pergi cari online pula. Betul tak? Nanti dia pergi cari tempat lain. Jadi, lebih baik selamat masukkan nama dan kontak anda dalam poster-poster yang anda buat. Tak perlu, yang senang sikit, tak perlu fikir banyak-banyak. Ambillah dari Facebook Forever Living punya Facebook. Ambil gambar-gambar yang sesuai. Lepas tu, kita boleh hantar informasi juga, betul tak? Kenapa nak guna handsuit kita? Kita bagi tahu kat pasaran kebanyakannya pencuci tangan. Okay, ini ambil saya Google search. So bukan I type sendiri ya. So kebanyakannya pencuci tangan di luar semuanya adalah lebih alkaline. pH dia 9 hingga 10. Okay, 9 hingga 10 maksudnya sangat alkaline. Jadi lebih sensitif, tangan mudah kasar, banyak ada masalah letak lain dia. Jadi kita boleh bagi penyelesaian dia. Penyelesaian dia, handsuit kita harga dia berapa, pH kita. Okay, handsuit ni pH dia adalah 5.5 to 6, so sangat dekat dengan kita punya pH tangan. Okay, jadi sangat sesuai dengan tangan dan menyebabkan boleh jaga tangan kita, kulit kita. Sebab ramai orang sudah tahu aloe vera ni sangat bagus untuk kulit. Nah, I juga bila customer tanya harga kan, saya biasa kadang-kadang I tak hantar harga, tapi I tak hantar satu gambar. I cuba hantar gambar produk tu dengan produk lain. Jadi ini adalah satu peluang untuk cross sell. Okay, jadi dia nak gambar, dia nak tahu harga aloe soup, contoh hand soup ni. Bila dia tengok hand soup, tapi sebelah dia tengok, apa ni packing ni, forever lah, ini apa lah. Mungkin dia tanya soalan. Bila dia tanya soalan, kita ada peluang lagi untuk cross sell dan ataupun upsell. Okay, dan juga bagi call for action lah, hubungi saya segera, contoh dia. Kalau tidak, dia tengok aja, dia pun tak tahu apa nak buat. Jadi boleh ataupun apa of service yang you boleh offer. Contoh you boleh COD ke, you boleh courier ke. Ini semua boleh bagikan. So bila customer happy, you sebagai FBO, you happy tak? Tentu happy, betul tak? You dapat sales, dapat income, dapat insentif, dapat keluar negara, local trip, global trip, eager manager, dapat semua dapat. Pasti you lebih happy, betul tak? Okay. Oh, okay. So online ni dia bukan hanya terhad kepada FB marketing. Okay, dalam Facebook marketing you boleh post juga gambar-gambar, poster-poster tadi, sharing anda semua dalam Facebook. Dan kalau tak nak hantar gambar, you boleh hantar link kepada Facebook anda atau page anda kepada prospek juga. So ini cara untuk jimatkan lah memory customer atau prospek. Jadi handphone dia tak terlambat dengan video atau gambar-gambar. Okay. Dan juga itu, selain itu ialah kita boleh guna ini untuk keep in touch. Sebab banyak syarikat, contoh Milo, contoh Coca-Cola, okay, semua dia masih walaupun dah berjaya, McDonald's sudah berjaya, betul, tapi mereka masih buat iklan di TV. Kenapa? Sebab dia nak customer terus ingatkan dia, keep on reminding subconsciously, remind dia. Jadi sama dengan kita, kita boleh guna online ini untuk share dengan customer supaya keep in touch, bagi tahu saya masih berniaga forever, produk ini sangat bagus. Jadi kadang-kadang customer pun dah lupa, mungkin dah setengah tahun ke berapa bulan dia dah lupa produk yang dia pernah jumpa. Jadi ini cara online kita boleh share dengan mereka. Okay, saya rasa sharing saya sampai sini. Kalau ada soalan nanti boleh tanya dalam chat room, nanti kita cuba answer. Okay, terima kasih, balik kepada MC. Thank you.